Video kali ini memaparkan kisah sebagaimana yang tercatat dalam kitab Uyun Akhbar Ar-Ridha karya Syekh Saduq, bahawa pada suatu hari Khalifah Ma'mun Abbasi merancang konspirasi untuk menjatuhkan martabat ilmu pemuka Ahlul Bait Abul Hasan Ali bin Musa Ar-Ridha alaihi salam dengan mengundang para pendeta dari berbagai agama agar Imam Ahlul Bait ini kalah berdialog dengan mereka. Anak saudaraku Ali bin Musa bin Ja'far ialah cucunda Fatimah binti Rasulullah dan Ali bin Abi Talib. Dialah orang yang paling arif lagi bijaksana. Beta rasa tiada lagi yang lebih daripadanya. Justru itu, beta menghimpun para ulama besar dan pendeta agar berbahas dan berdebat dengannya. Nilailah sendiri neraca makrifatnya di hadapan beta. Lihatlah di sebelah sana. Berbahaslah bersama anak cucu Rasulullah. Abaikan kewujudanku di sini. Cakaplah. Tanyalah. Beta menunggu di sini. Bagaimana mungkin aku berbahas dengan orang yang berdalil dengan kitab yang aku ingkari dan dengan bukan nabiku yang aku tidak beriman dengannya? Memadaikah andai aku membawa dalil dari kitab Injil? Apakah engkau mengakuinya? Sehinggalah tatkala kita berbahas, kita punya dalil yang serupa. Sama ada aku bertanya atau engkau yang bertanya. Aku ingin bertanya, dari manakah engkau buktikan kenabian Muhammad? Wahai bijak pandai Yahudi, Musa bin Imran, Isa bin Maryam, termasuklah Nabi Dawud alaihimussalam, telah bersaksi akan kenabian Muhammad. Buktikan kata-katamu dari Musa. Apakah kamu terima bahawa Musa telah berpesan kepada Bani Israel akan datang seorang Nabi dari kalangan saudara kamu? Benarkanlah baginda dan taatilah baginda. Benar. Sekarang, tahukah kamu hubungan kerabat anak-anak Yaqub dengan Ismail dari keturunan Ibrahim? Apakah kamu tidak menerima anak-anak Yaqub yang lain daripada anak-anak Ismail? Iya, memang benar. Tidakkah ini semua sahih di sisi kamu? Kenapa pula tidak sahih? Tetapi aku suka jika engkau buktikan dari kitab Taurat. Apakah engkau ingkar bahawa Taurat berpesan akan datang cahaya dari Tur Sina, bersinar atas kita dari Gunung Sair dan muncul pada kita dari Gunung Paran? Aku tahu kalimah ini, tetapi tidak mengerti tafsirannya. Engkau tahu bahawa engkau tidak tahu. Adapun datang cahayanya dari Tur Sina, berarti wahyu dari Allah yang turun kepada Musa alaihi salam.
tentang Gunung Sa'ir bersinar atas kita, berarti gunung yang Allah wahyukan kepada Isa bin Maryam alaihi salam. Sementara ungkapannya telah muncul kepada kita dari Gunung Paran, itulah salah satu gunung di Makkah, di antaranya pada suatu hari. Telah berkata Nabi Yesaya kepada para sahabatnya, bahawa aku lihat dua orang penunggang. Bumi pun bersinar ke atas mereka. Salah seorang mereka di atas kaldai, seorang lagi di atas unta. Siapakah gerangan mereka, wahai Tuan hamba? Tiada ku tahu. Adapun yang menunggang kaldai adalah Isa, yang menunggang unta pula adalah Muhammad. Apakah engkau mengingkarinya dari kitab Taurat? Aku tidak mengingkarinya. Sudah engkau nampak? Nampakkah engkau apa yang dilakukannya? Iya. Betapa Yahudi itu dikalahkannya. Terperangkap dengan kata-katanya. Tercalar air muka di hadapan hadirin. Tuanku Sultan, engkau sudah tahu apa yang akan terjadi. Benar, aku sudah tahu. Tetapi aku harap aku tidak perlu. Tidak perlu kita berputus asa. Jasilik, Omran Sabi'i, dan Sulaiman Marwazi adalah ulama besar. Mereka mampu berhadapan dengannya. Tidakkah demikian, wahai Fadil? Aku bertanya, apa pandanganmu tentang kenabian Isa dan kitab baginda dan kabar gembiranya? Aku mengakui kenabian Isa alaihi salam dan kitab baginda, termasuklah kabar gembira baginda yang disampaikan kepada umatnya dan Hawariyun. Aku tidak bersama dengan orang atau mana-mana kepercayaan yang mengingkari baginda, juga mengingkari kenabian Muhammad alaihi wassalam. Tidakkah untuk kami juga perlunya dua saksi yang adil? Mengapa tidak? Justru itu bawakan untukku dua kesaksian yang bukan dari agamamu, yang engkau tolak tetapi Nasrani menerimanya, yang aku juga mengenalinya. Kabarkanlah kepadaku siapakah gerangan saksi yang adil. Misalnya kata-kata orang yang berada di sisi Al-Masih Isa yang bermartabat tinggi sebagai keterangan yang kamu terima. Justru beliau adalah saksi adil bagimu. Siapa gerangannya? Bagaimanakah dengan Yuhanna? Oh, Yohana kah? Orang yang paling dikasihi di sisi Al-Masih. Tidakkah ini kata-kata Yuhanna bahawa Al-Masih mengabarkan kepadaku tentang Nabi berbangsa Arab? Baginda ini akan datang setelahku. Maka aku kabarkan kepada Hawariyin dan mereka pun mengimaninya, termasuklah kerabat baginda serta wasi-wasinya. Memang benar, Yohana memberikan kabar daripada Al-Masih tentang kenabian seorang laki-laki, tentang ahlul baitnya dan wasi-wasinya sebagaimana yang engkau katakan. Bagus, justru apa lagi yang engkau nantikan? Jika perkara ini dari Injil telah jelas padaku, nescaya tidak aku mungkiri. Apakah yang kukatakan bukan dari Injil? Barangkali engkau kira aku tidak pernah membaca Injil atau aku hanya terdengar dari orang lain. Sekarang, biarlah aku bertanya padamu. Kenapa engkau anggap Isa, na'udzubillah, sebagai anak Allah dan kamu letakkan kedudukannya sebagai Tuhan? Kerana siapa yang hidupkan orang mati adalah Tuhan, ia layak disembah. Ilyasa juga melakukan perbuatan yang sama. Baginda berjalan atas air, menghidupkan orang mati, menyembuhkan buta dan kusta. Tetapi umatnya tidak anggap baginda Tuhan.
tidak pula menyembah baginda. Nabi Yezekiel juga menghidupkan orang mati. Baginda menghidupkan 35,000 orang setelah mati 60 tahun. Nescaya kamu dapati dalam Taurat cerita tentang para pemuda Bani Israel ini. Oleh karena kamu menganggap Isa anak Allah, maka seharusnya kamu anggap Elyasa dan Yezekiel juga anak Allah. Wahai pendeta Azlak, bertanyalah tentang Nabi Musa bin Imran. Apa bukti kamu sabitkan kenabian baginda? Baginda membawa mukjizat yang tidak dibawa oleh orang lain. Berkenaan kenabiannya, engkau berkata benar. Memang benar tiada yang lain dapat membawa mukjizat seperti baginda. Memang benar kata-katamu ini. Sekarang, apakah engkau percaya akan seseorang yang mendakwa bahawa dirinya itu Nabi dengan membawa mukjizat yang tidak mampu dibawa oleh orang lain? Tidak, melainkan seperti mukjizat yang ada pada baginda Musa. Bagaimanakah kamu beriman dengan Nabi sebelum baginda Musa? Tiadalah mereka membelah lautan, tidak mengalirkan air mata pada 12 batu, tidak menukar tongkat kepada ular, tidak seperti baginda Musa mengeluarkan cahaya putih di tangan. Telah aku katakan, tatkala mereka tunjukkan mukjizat membuktikan kenabian, maka membenarkan mereka adalah wajib. Jadi mengapakah kamu tidak percaya kepada Isa bin Maryam? Mereka berkata beliau ada mukjizat, tetapi kami tidak melihatnya. Apakah kamu telah melihat mukjizat Musa? Tidakkah kabar tentang mukjizat yang sampai kepadamu daripada sahabat Musa yang terpercaya? Benar, telah sampai. Kabar mukjizat Isa bin Maryam juga telah dinukil secara mutawatir kepada kamu. Jadi kenapa kamu percaya kepada Musa, tidak pula percaya kepada Isa? Wahai putra Musa bin Ja'far, telah engkau lemahkan Nasrani dan Yahudi di hadapanmu, tersabitlah kudratmu berdalil. Sekarang aku dari agama Sabi'i bertanya, jika engkau mendapat menjawab, maka aku akui ilmumu di hadapan jemaah ini, dan engkau tiada bandingannya. Engkau pasti Umran Sabi'i, benarkah? Iya, benar. Silakan bertanya. Kabarkan kepadaku, apakah ciptaan pertama di alam semesta? Engkau bertanya dan dengarkanlah. Maha Esa sentiasa Esa, sentiasa wujud tanpa sekutu baginya, tanpa sebarang batas dan arat, dan sentiasalah ia demikian. Kemudian dialah mencipta berbagai makhluk dengan arat dan batas. Berbagai, tiada sesuatu yang mendirikannya, tiada pula sesuatu membataskannya. Tiada sesuatu pedoman baginya dan sepertinya. Dan dialah menjadikan ciptaan setelah itu. Tiadalah ia berhajat kepada itu untuknya. Jikalau pencipta itu satu, tidakkah ia berubah-ubah dengan mencipta ciptaan? Sesungguhnya dialah Allah Maha Perkasa, tidak berubah-ubah dengan mencipta ciptaan, tetapi ciptaan yang berubah dengan perubahan yang Tuhan ciptakan. Bagaimanakah kita dapat mengenal Tuhan? Dengan selain daripadanya. Apakah itu? Kehendaknya, namanya, sifatnya, dan apa sahaja yang seperti ini semua. Justru itu ini semua adalah makhluk, baharu ditadbir oleh Allah. Apakah ia itu? Dialah cahaya, bermakna dialah pedoman bagi ciptaannya. Tidakkah dia diam sebelum mencipta? Setelah itu barulah ia berbicara? Tidaklah menjadi diam, melainkan ada bicara sebelumnya.
Apakah dia di dalam makhluk-makhluk atau makhluk di dalamnya? Dia lebih tinggi dari ini semua. Beritahu apakah engkau dalam cermin atau cermin dalam engkau. Jika engkau tidak di dalam mana-mana, bagaimana engkau lihat engkau dalam cermin? Melalui cahaya antara aku. Apakah engkau melihat cahaya dalam cermin? Iya. Tunjukkanlah kepadaku. Kabarkan kepadaku, apakah hakikat Allah diketahui dengan hakikatnya atau sifatnya? Sesungguhnya Allah pencipta yang esa. Dialah yang awal, tiada menyingkirkannya apa jua. Sentiasa esa, tiada sesuatu menemaninya. Tunggal, tiadalah yang kedua bersamanya. Tiadalah maklum, tiadalah majhul. Bukanlah muhkam, tiada samar-samar. Tiadalah dalam ingatan yang bukan dilupakan. Tiadalah ia sesuatu untuk dinamakan selain daripadanya. Tiadalah ia wujud pada waktu tertentu sehingga tertinggal waktu-waktu tertentu. Atau berdiri dengan sesuatu yang lain. Tiadalah ia bergantung pada sesuatu. Tiadalah ia berselindung pada sesuatu. Tuan hamba, aku bersaksi benarlah apa yang telah engkau ceritakan. Abul Hasan, laki-laki Arab paling bijaksana. Tiada siapa pun yang mampu berbahas dengannya.